Salam sejahtera. Dalam video ini saya akan tunjukkan fungsi dan kegunaan tab bagi insert. Insert maksudnya masukkan. Kita boleh masukkan objek-objek melalui panel-panel di sini. Misalnya, saya masukkan objek cube. 3D Builder akan masukkan objek cube nih secara otomatis di persekitaran 3D Builder. Dan kita boleh kawal cara penglihatan nih dengan menggunakan tertikus. Kalau kita tekan kepada bahagian kiri tertikus dan kita gerakkan, ini yang akan berlaku. Objek tidak bergerak, tetapi cara penglihatan kita boleh bergerak ke kiri, ke kanan, ataupun pusing ke belakang. Jikalau Anda tekan kepada tertikus sebelah kanan, Anda boleh gerakkan persekitaran ini. Dan jikalau Anda gerakkan ataupun pusingkan roda di atas tertikus kamu, dia mempunyai fungsi zoom in, zoom out. Di bahagian bawah pula, kita nampak ada 3 butang di sini. Butang yang bahagian kiri ini membenarkan kita gerakkan objek tersebut. Kalau kamu perhatikan objek nih, dia ada 3 anak panah, satu yang hijau di sini, satu yang biru di sini, dan satu lagi biru di bagian sini. Ini maksudnya sekarang ini saya telah klik, saya telah tekan kepada arrow ini, anak panah ini, dan saya boleh gerakkan objek saya ke bahagian kanan atau gerakkan objek saya ke kiri. Cara dia ialah klik dan tarik. Oke, ini adalah pergerakan ke bahagian kiri dan kanan. Kalau saya nak gerakkan ke objek tersebut ke depan dan belakang, apa yang perlu saya buat ialah tekan kepada anak panah ini dan tekan tarik, tekan tarik. Jikalau saya nak tinggikan objek tersebut, sekarang objek ini terletak di lantai. Saya boleh klik kepada anak panah ini sekali, lepas itu saya tarik ke atas. Kamu akan nampak sebenarnya objek ini terapung. Jadi untuk letakkan dia balik kepada lantai, kita kena gerakkan objek ini, klik and drag, dan pelan-pelan agak-agak letak balik ke lantai. Jadi dari fungsi ini membenarkan pergerakan, dan dia akan tunjukkan jarak di mana kita gerakkan objek tersebut. Oke, apabila kita gerakkan objek ini, dia akan tunjukkan jarak pergerakan dia. Dan fungsi yang kedua dipanggil rotate. Rotate maksudnya kita boleh pusing objek tersebut. Klik sekali. Dan kalau kamu lihat di sini objek ini, saya boleh pusing anak panah ini, anak panah hijau. Jadi saya boleh pusing ke begini. Atau saya boleh pusing ke arah ini. Atau saya boleh pusing gunakan arah ini. Jadi apabila kita memusing, jikalau Anda perhatikan bahagian di sini degree, kita panggil darjah, dia akan bergerak juga. Nomornya akan bertukar. Jadi jikalau Anda tahu berapa darjah yang kamu nak pusing, kamu boleh letak terus di sini. Butang yang ketiga nih adalah scale. Scale maksudnya kita boleh kecilkan dan besarkan objek tersebut. Misalnya, jikalau saya nak tukar size dia daripada 40 mm kepada 30 mm, saya hanya perlu type 30, tekan butang accept. Objek sekarang akan dikecilkan. Atau Anda boleh tekan kepada anak-anak panah nih untuk tarik
untuk perbesarkan dan tarik ke belakang untuk kecilkan. Karena tinggikan, kena tekan kepada butang ini, anak panah ini, dan tarik. Jadi sekarang objek saya udah bertukar. Seterusnya saya tunjukkan satu lagi, contohnya sphere. Sphere-nya maksudnya bulatan, ataupun kita boleh panggil bola, berbentuk bola. Oke, saya nak gerakkan sphere saya ke sini sedikit supaya dia tidak terlindung ataupun tidak bergabung dengan kotak ini. Jadi untuk gerakan dia, kita kena tekan kepada anak panah supaya dia dapat digerakkan. Kalau saya nak kecilkan lagi sphere ini, saya boleh klik tekan kepada anak panah untuk kecilkan. Oke, ataupun masukkan nomor di sini. Supaya dia bulat. Jangan lupa tekan kepada butang ini nih. Butang ini dipanggil butang lock. Jikalau kita tekan butang lock, dia buka. Ini mangga, simbol mangga buka. Maksudnya kita boleh tukar semua anak pada size untuk objek tersebut dengan sesuka hati. Jikalau kita tidak tekan kepada butang tadi itu, kita tekan lock, maksudnya jika saya tidak boleh tukar sembarangan tentang size untuk objek ini. Oke, kita boleh masukkan lagi objek-objek yang lain, contohnya torus. Saya gerakkan ke sebelah kiri. Oke, jadi saya boleh pusing objek tersebut. Kalau kita perhatikan objek torus ini sekarang digantung di atas lantai, separuh di atas lantai, separuhnya di bawah lantai. Jadi kita perlu gerakkan dia ke atas supaya dia berada di atas lantai dan nampak berada di atas lantai. Oke, ini adalah cara kita masukkan objek-objek yang kita perlukan. Kita boleh masukkan beberapa objek saja, maksudku 10, 20. Oke, tiada limit sebenarnya, tetapi kalau kamu masukkan objek yang banyak, persekitaran kamu akan nampak rumit. Jadi Anda tidak sepatutnya masukkan banyak objek dalam persekitaran ini. Dan yang seterusnya ialah yang di sini. Butang-butang di sini sangat berguna. Items di sini menunjukkan berapa objek yang kita ada. Jika Anda perhatikan, apabila saya tekan setiap objek ini pun bergerak. Segi 4 di sini pun bergerak. Jadi kita boleh memilih objek di sini secara terus. Jikalau kamu mempunyai banyak objek. Dan kita boleh gunakan fungsi-fungsi di sini untuk gabungkan objek. Contohnya, saya dekatkan dulu objek torus ini ke segi 4. Kita dapati bahwa dia dah melekat ataupun dah menjadi sebahagian daripada segi 4, objek segi 4 ini nih. Jadi kita boleh gabungkan dua objek nih dengan tekan sekali kepada objek yang kamu nak gabungkan. Tekan keyboard Anda, papan kunci Anda, tekan tekan shift. Jadi sekarang saya dah select
dua objek. Jadi saya boleh grupkan mereka, kumpulkan dia, supaya saya boleh gerakkan mereka dengan mudah. Kita boleh pecahkan mereka balik jika kamu nak, supaya dia jadi individual objek semula. Jadi jika kamu nak memilih ataupun menekan kepada lebih daripada dua objek, kamu boleh tekan kepada select all. Okay, dia akan tekan semua item-item, objek-objek yang ada dalam persekitaran kamu. Dan kamu boleh juga tekan deselect supaya semua tidak ditekan. Invert selection maksudnya, jikalau saya sekarang tekan kepada torus nih, saya tekan kepada invert selection, dia akan memilih objek-objek yang bukan torus. Sticky selection maksudnya, kita boleh menukar kepada cara kita memilih. Misalnya saya dah tekan kepada dua nih, saya tekan kepada sticky selection. Lepas itu saya tekan lagi objek di sini yang torus nih, tekan lagi objek sphere nih. Jadi dia akan gabungkan. Tetapi dia bukan gabung yang sebenar, dia hanya melekat, dan kita boleh gerakkan mereka dengan sesuka hati. Jikalau ini tidak diklik, oke, balik kepada asal, saya deselect all dulu. Oke, tekan sekali sphere, kemudian tekan kepada torus, dia hanya pilih satu objek saja. Jadi sticky selection ini membantu untuk memilih lebih daripada satu objek. Fungsi yang seterusnya ialah custom. Kita boleh hasilkan objek-objek juga dengan menggunakan butang custom. Contohnya saya klik sekali, 3D Builder akan sediakan objek ini, di mana objek ini dia membekalkan fungsi untuk wireframe. Maksudnya kita boleh lihat secara terang bagaimana komputer menggabungkan setiap titik-titik untuk menghasilkan objek. Kalau kita tekan ini sekali, dia off, maka permukaannya nampak licin. Kalau kita tekan lagi sekali supaya dia on, kita akan nampak garisan-garisan nih. Ini adalah gabungan bentuk-bentuk untuk menjadi bentuk yang besar. Jadi di bagian shape kita boleh memilih apakah bentuk yang kita nak, dan bagian latitude dan longitude akan menentukan kepadatan tentang wireframe tersebut. Contohnya saya tingkatkan kepada 30. Anda akan nampak bahagian ini tukar lebih padat. Longitude pula, kalau saya tukar kepada 30, kamu akan nampak garis-garis ini lebih padat. Ini adalah sesuai digunakan untuk sesiapa yang pakar dalam 3D yang nak hasilkan objek-objek yang boleh digunakan dengan tepat, yang boleh digabungkan. Okay. Anda boleh tukar juga size objek melalui width dan height dia, dan kamu boleh gunakan roundness di sini. Maksudnya kita bulatkan, objek tersebut akan lebih kelihatan lebih bulat. Contohnya saya letakkan 1 di sini, kamu nampak bahagian sini bertukar. Kalau saya tekan kepada 3, tukar lagi. Objek ini akan nampak lebih bulat, bukan lagi segi 4 tepat yang sebenar. Oke, jikalau Anda puas, kamu boleh tekan butang 8. Jadi Anda telah menghasilkan satu objek yang berupa bentuk begini. Baik, itu sahaja untuk video ini. Video yang seterusnya kita akan belajar tentang objek, tab objek. Itu sahaja yang saya dapat kongsikan dalam video ini. Terima kasih kerana menonton.